karunia. Sinaran. Selamat pagi, geng. Selamat pagi. Lagi banyak dah. Kau punya subscribe 10 dah. 10 dah. Lagi. Oh. Best and next. Power. Not bad lah. Boss act tu power lah. Ya, yeah. Boleh lah tutup jam ni. Boleh lah. Confirm menang. Nampak? Dia add aku. Best and next. Wait. Kenapa dah add? Don't casual add. Dia tak add lah. Dia tahu aku ni. Dia tahu aku ni. Flat 2, aku flat 3 je. Kau semalam menang berapa dapat point? Masa menang tak tahu lah. Nampak weh. Sekali tengok naik rank aku. Aku jerit tu sekali. Gila kau, 400 kau nak naik daripada plat 3. Aku satu kali menang 19. 17. Nak naik 400 tu bapak lama dia. Wait, dah jumpa geng pun tak jumpa enemy lagi. Lembab siap. Eh, tak. Kau pakai TV ke kau pakai monitor? TV. TV eh? Tak tahu. Aku tengok ramai orang pakai monitor tu. Setup je tu. Aku ni suka jenis very relax. Monitor mahal lah. Alak ke boleh duduk bang. Budi bang tak duduk. Aku duduk tak. Dia suka baring lah. Wah, aku lagi suka baring. Habis lepas ni kalau ada kamera nak baring macam mana? Kan, duduk. Confirm kena duduk lah. Aku nak beli mouse lah, 400 weh. Kau nak beli ke? Yes. Aku beli dekat ni, apa? Eleven Street. Use lah. Sehat tu? Ha? Selamat tak? Eleven Street. 11 Street, Lazada semua okey. No ada polisi tu bang. Lazada itu tadi member aku kena scam. Hantar balik barang dia pulang dulu. Scam macam mana? Dia Lazada ni nama besar je. Tapi ada company-company dalam tu. Company Cina, member aku beli barang kereta. Lepas tu kena tipu. Sampai kotak lah. Sudah Lazada tinggi email kat Lazada. Lazada suruh pulang balik kotak tu. Nanti dia bagi balik duit. Memang makan masa tapi dapat balik lah. Lazada dia jaga customer lah. Tu kira ni lah. Bukan Lazada ni lah. Orang lah. Haa bukan lah. Kau dia punya barang Lazada tak scam. Haa kalau daripada Lazada memang tak scam lah. Tapi Horitech dia orang kata delay kan. Mana yang tak delay kan? Yang tak delay tu SIM lah. SIM 4. Apa? Dekat 1000 lah. Angkat. Kaya boleh lah cerita bang. Oh, Horitech. Oritech pun 100 lebih bang. Angkat bang. Baik kau ambil Zim 4 terus daripada Oritech. Alang-alang. Serenity alang, lagi bye. Aduh, Retro CTM tu baru. Semalam aku main dengan dia lah. Baru nak baring bang. Serius tau. Semalam main dengan dia kalah. Kau tahu dia berapa kill? 15 kill ke 14 kill? Okay. Yang lain semua tak boleh pakai. Retro tu je, dia pakai Valkyrie. Bangkai betul.
Vector CDM. CDM bukan Ah. blue eh. Tak tahu tu. Blue atau power. Ya. Tapi kita orang kalah tipis lah semalam. Kita nak boleh menang lah. Silap. Apa silap ni? Rush lah. Tak boleh save. Okay, faham. Bak dua bahaya tapi hostess. Sil shit lah bang. Oh, oh shit lah. Aduh. Castle pun tak ada. Kan. Benda kacau. Fortify the room. You need to keep the hostage secure. Sorry bang kalau saya tak perform. Ma. Oh, eh, satu lagi. Reinforce. Apa tu? Reinforce, reinforce. Satu lagi tak ada reinforce tak? Kat bawah, kat hostage. Nak creep atas. No main receive or not? Last minit baru dia rush. Ada ada bliss bhai. Bisa ada. Babi headshot doh. Ada lagi Ivana kat alam ni. Ivana seorang kat alam. Dia patah balik garaj. Dia kat tempat yang kau reinforce tadi tu. Yang last kali. Bye. Power apa? Boss tu power kan. Tak lari baik. Nampak dia punya mouse kan dia. Pakai rook tak ada recall eh. Bye. Kepala otak dia. Confirm ah, rook recall kot. Rook tak ada recoil bapak Amal lah cerita dia. Ikut mana, aku tolong mana. Temai pula tak ada. Hostif. Wah, kita backup ke biar dia orang push. Shield. Kalau macam ni entap, kau boleh naik diamond entap. Kan. Kau satu kali menang poin banyak out. Aku dapat sikit. Tapi lepas naik diamond jangan pakai ID ni lagi ya. Pakai ID ya. Impan lah cerita dia bang. Pakai ID ayah kan tu kan. Pakai lah entap tu. IF sentap. IF ID dah diamond. Buat ID baru. Aduh wey. Babi spawn kill. Babi sia. Tak cangkar kat atas tu. Patutlah aku tembak tak ada function. Dia letak kat atas sekali. Tak ada bapak dia. Aduh ni malas jumpa dengan budak-budak plat ni. Lambat betul aiming bang. Oh ya tak tahu. Ha tangga ni atas sekali ada orang tau. Tak jangka tadi lah. Tak tahu lah.
Dia dah belah. Dia letak kat depan kanan. Kita tak tahu dia dah belah belum. Sini. Ha, kanan ni. Ha, ada tu dah belah tu. Kena pisau siap dengan pa. Oi. Alah, ingat dia ada tangga si best tu. Botohlah. Aku ingat dia cover dia bang. Wih, relax lah aiming. Si baik boleh pakai baik. Pasu ni mana ya? Drone aku ambil cantik dah. Headshot saja bye. Jadah. Bapak dia kau gila. Oi. Dia bawa power. Lawan shotgun dekat-dekat kalah. Tak ada apa silap kita kosong, atau. 0-0-1. 0-0-2. Kita bapak tak ada mindshiftnya. Function gila. Dah. Tak boleh main betul-betul lah. Cik, lagak. Main betul-betul lah. Cik, dalam hati kak. Bangkai. Dia anak main street club. Payan je lah. Nak buat macam mana, kita tak bawa ikut je lah. Tu lah. Kenut duduk diam ke? Tepuk je lah. Babi, power saya ada orang ni. Kaliber-liber kita tu. Base NX ni ajak party tu. Base NX. Hello. Hi, can I invite my friend? Oh, you guys good. Oh, okay. Where you guys from? You guys use mouse what? The fuck? That's fucking bro. I hear shit. Oh shit, I can survive. Oh my god.
ไปใช่ใช่ใช่glass glass ตับยิงยิงยิงยิง oh my god sorry sorry Jagger come on Taylor pool eliminated mission successful ah right hal jak buka bu yes abis ah oh my boy sorry guys I'm new need to find the hostage just wake up and play oh shit hostage located club sir club มันบอกว่าเขารู้ว่าไม่ได้พูดถึงไม่ถึงแกด้วยมันพูดถึงแกด้วยแล้วมันก็พูดถึงไอ้นี่ด้วยไอ้บอทเขตมันน่ะมันไลฟ์ช็อตอยู่ใช่เล่นอ่ะใช่แค่นั้นป่าวมันบอกว่าตัวเองรู้ขอโทษนะพูดถึงไททอสดแล้วก็พูดถึงพวกเราด้วยพูดกับพวกเราอ่ะไปดูตรงปาร์ตี้ดูดิมันเป็นไลฟ์สตรีมอยู่ยังไงไปนะFish, can you destroy the bandit? Oh, I go shot it. Wait. Where are you, little bandit fish? I shot one. Alright. I shot two. Go. Fast. Done. Nice.Oh, nice! Oh. Nice. Go. Oh my god. Hi! I'm trying to block the door, but... เขาเป็นเครื่องล็อกเป้าหัว No recoil. Wow. I'm sure you use mouse.You guys using mouse, right? No, I just join. Wow, you guys so shit. So fucking pro. Yeah, I know, right? Already. Oh, no. Cash is... Cash on. I guess I can rank to diamond today. Main dengan doang je lah, boy. Ya, yeah, main dengan doang je. Pau kan? Tenang buat duit tak? Tidak. Wake up, Malaysia. Oh,
finish. 5 seconds left. The hostage location is compromised. Get ready. Folded window. Op 4 has eyes on the hostage. Nice! Wow! What the heck? How you do that? What the fuck? That's fucking pro. Hash from Hash. Nice, boss. Oh, boss. Teach me, boss. I don't know how I did that. Please up here. Please. Please, I'm on tank. Please. Don't stay. Where? Hash. Oh my god. Dropping. Not you, wake on, Jayan. Aku dulu. Aku. Aku boleh tengok. Wallah. Seriously, please, wow. Nice, boss. Wow. Yes! Shit! Guys, I didn't need anything. I just one kill. I did anything. Yes! Stop. Nice! Rematch. I did anything. Oh my god. The fuck? I am fucking noob. Platinum. I think no rematch. Rematch? No rematch. You scared? Yeah, they won. No, one kill. It's no. You push another guy, what? Boy. ไอ้ชิบหายกดออกก่อนเดี๋ยวกูค้างอยู่ที่ซับครับมันไม่เจอเว้ยมันออกพาดิวทีมเดิมมึงมาช้าเมื่อกี้แม่งมาครบเลยแล้วมันก็ตึ๊ดโอเคบ่อยมันจะไปก็ว่าบ่อยBoy. You. Where's the enemy? Pass. Boleh ni. Boleh ya. Diamond. Bro, the diamond. No more platinum. Bro, the diamond. Bro, the diamond. Yes. What rank you now? Plat 3. Plat 3. Same. I'm not pro like you guys. I'm glad too, but I know. I need 40 more points. We're not the same level with you. Yes. You guys so pro. I think you don't know, but we are still your hero. The fuck is that mean?
Oh, in the noob league. If you in the noob league, then what are we? อ๋อ8เลยแล้วตัวจีแม่งเว้ย100จะ200แล้วเนี่ยดูดิเขาว่าออกอาหารใหม่เถอะเป็นงอตับโปรโมชั่นนี้มึงแปลก3โคชั่นนึงไว้ในแปลก2อีบับเหี้ยดิซีซั่นนี้ลับตัวละกันซีซั่นเลปัสตะเรจักเฮ้ยไม่ใช่โอเคมันไม่กากหรอกเขาว่าถูกไหมเนี่ยสโตรจิมันกากกว่านี้ว่าเขาไม่ได้พักสองแกยิ้มไว้Training. Wait. Okay, get started. Oh, just stop. Time main dengan budak-budak flat bas. No. Don't know. No. For Indian. Oh, for Indian. Really? Is it bro? No. I have to kill you, you're noob. I know. Better wash your mouth, Roti Mano. Roti Mano also no. Yeah, he is mouse. The fuck? Do you guys have YouTube? Oh, it's expensive, right? ทีมมารีแบกเจอทีมแบกกลับมาอ
best voice. Whoa, very nice. You have a talent. You guys want to hear a voice, Roti Mano? What is happening, asshole? Mama told me. How old are you? All 10. You all 10? But you 10, but you guys pro, like 20. Holy shit, seriously? Okay. Maybe you have a problem with your voice. I guess you have problem with your voice. The fire already 4 minutes. Thirsty, but your voice like 17. Like Silent Killer. Yes. Silent Killer. 18. I'm 12. Thank you. No. Thank you. Please sing. I don't know how to sing. Oh. Okay. Van Hilton. Yeah, he already at me. Oh my god, I just throw party. Just wait 5 minutes. Hi, Pan. You must be pro too. Wow. Oh shit. Teach me, guys. Teach me. No. My neighbors. His liver is 70. Silent Killer Junior. Heads.
Jumat sana, guys. Aku semua cakap macam tu. Oh, faham apa boleh? Aku cuba cakap apa boleh. Faham. Let's go. Lego, lego. Lego. Sawadee Krab for boys. Krab kuih, krab kuih, krab. Right. Sawadika. Sawadika. Kuih krab, kuih krab. I love Thailand. I love Thailand girl. What the fuck? What guys? Ah. No, Malaysian. We are Malaysia. No. Is that Thai song? So sad. I'm asleep, guys. Guess that wake me up. Just kidding. Just kidding. Why Pen not joining? What's wrong with Ubisoft? They're scared. Ubisoft's scared. One message, 5 minutes. Yes. Because Silent Killer is... Yeah, I know. Boss, account 77. You get lucky to see you guys. Ah, oh, you just making a joke. You're pro. Noob. We are noob. AF noob. AF noob. What the?
No. Isaac. List. Leader. Yeah. No, my friend, not on. Don't have any friend to play now. They all sleep. Ubisoft. Don't know. Siang Lijan. Bila nak ajar buat video Lijan? Dia komen kah? Yes. Dia cakap apa? Siang. Oh. Noob Lijan noob. Lijan noob. Yo. Hello. Oh my god. Are we playing a horror game? Maybe we need to back and shorts again. Yeah, maybe. Tudik celum. Let me shorts. Tudik celum lentap. No. No. I don't know. I don't know pro player. Bro, no player. Don't know. No, no. I only know you. No. You're the only you're guess. Pro. We know. Nine. Huh? Who's that? Baik, jangan baik, baik. The Cabo 94. Apa dia cakap apa? Nanti dia ajar buat video. Aku minta ajar, tak ajar pun. Aku belajar sendiri. Mesti ada komputer. Nak, kalau nak letak lagu, kena pakai komputer. Ok.
Ken. Come on, Ubisoft. Yeah, Ubisoft. Ubi kayu. When? Oh. KL. Oh. Legoland. Johor. Johor. What's next? Yep. Tak, dia kata kau tak minta tunjuk ajar pun. Menipu. Come to KL. Last December I go to Krabi and Anyai. Krabi. Yeah. But the views are nice, and they very have many food there. Tudi. Bangkok. Oh, Bangkok, main city of Thailand. Pattaya. Pattaya. Papaya. Bedef. Hello, Papaya. No. No, I know. Never been there. Pattaya, Thailand. Kan Mak Saleh kan, dia orang ni orang Thailand. Tapi budak-budak bau lah. Thailand. Nampak plat. Semua platinum buat. Tapi roti manuk lagi bau lah. Plat tu. Mati. Plat tu kill satu bayi tadi. And my friend says kau sawadikap. I broadcast right now, so he can hear you guys. Give him speech, Lijan. I wanna be the big guy. Can you roam me today? Sure. Help me also. You be suck. I just follow from behind. Yeah, me too. Because Nong Pradu. Sawadi Cup, Cup Krung Cup, Nong Pradu. What is that? What is Nong Pradu? Bus, my friend says your voice is too slow. Too low. Too low. Your voice. Alright. Bo voice up. Muhammad Amirul. You can search my name, INF Silent Killer. Bro,
Sama lah Jan, aku pun sama juga broken English. Mantap je yang pandai. Oh. Selamat datang. Nice. Yes, welcome, selamat, welcome. Selamat tinggal. Welcome selamat to tinggal. Malaysia. No, we are from Malaysia coming to Thailand party. What party? Hi, hi Thailand. Have some what? Songkang. Oh. Cak Rakun. Chan Rakun, Chan Rakte. What does it mean? I love you, right? I love you. Yeah. Oh, I love you too. Mm-hmm. Rentap gay, what does that mean? That mean roti manuk gay. Okay, sorry. Tengok lah Jan. Joining guys. Seriously? What? What the hell happened? What happened? Are you joining what? The game? Oh my god! Oh what the shit! Heck? Legging. Fuck. No, we're not lagging. We joined the server. Other server. Bodoh tak kita masuk tu game yang orang dah main bunguk. Mau kalah ni. Lost game. Lost match. I'm sure. We lost. What the hell are we solving for? 1-0 match. Rukun. Dan Rakun. Shit, it is off. Ubisoft of gay. Need to make a report. Lelaki lah Jan. Kalau perempuan tak boleh try dah. Kan? Walaupun 10 tahun. Oh, tak apalah. Ui, sakitnya cinta yang kau beri. Ui, canggak te. Ya. Yes. What the fuck is stuck? Is stuck. Aku share kau punya live stream kat ni, kat grup Sarawak. Share. Mana tahu boleh dapat banyak subscriber. Oh. Ijan, help Ijan. Ijan, kau hajar Ijan. Hahaha.
Ui yo. Wow. Empat orang tengok. Power bye. The fight we saw. Close application. If we close the application, we'll be banned. Penalty 15 minutes. Deduct 10, deduct 100 points. What? No. No. What's that? Minecraft? Yeah, no. Yeah, Rainbow Six Yes, I know. RC Recruit. Fuck. Last time I wait for 20 minutes. 20 minutes or 30 minutes. Yeah, got banned for 15 minutes. So how? You guys want to close the application? Muhammad Rahmat main R6 bro tapi stuck Ubisoft bangkai. Kita noob je. We are noob. But thank you Lijan, I love you. Mwah mwah mwah. Cakul pun. Okay lah, restart. Ah, alright. Holy shit, disgusting. Just kiss your phone. So we restart and then we play one match casual. Okay, restart first. Restart, serious? Yes. Okay. All right.